Ewe, Kalya. Leo. Ila tu jangan. Ya bye bye. Awo. Ii kanya. Awo kan gua. Mata kanya kiri. Ami gua ni dah lah. Anda gua ni kini kini kau kini dah. Gua dah. Eh. Aku dah aku. Kena. Aku tak mahu kanya. Gua. Kiri ya. Hey, I'm going. I'm going to help. Hey, how are you? I'm going to help. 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 One man. Huh? I'm going to help. Nah, jadi ngalali rana, ngalali ni, oh ngalali jai ni sana ni. Kami faham tu, faham tu, sobat. Hah. So, kira lena mana? Nah, kau sa, kau ni apa? Hehehe. Kalau tu. Hehehe.